dadon GCB hang teru rat bet. Rat bet temo. Dadi tayar bahe kano kano GCB bahe banyak kano kano ru dung bet na pang. Like bet you button jung banil kani ka video like bet subscribe ru ikuti benang pet temai lek ham tam. Wat lek banang terapi ma kerwet du bel. Part rit na pisia baro khai ban sngo ba ban man ba pe ikka video jonga sngo ba ban like ban comment da ka ba file kham ni kan kham recommend chu shu kan kham pe chu shu da ka video jonga sene sha tai ma te da ka ba fi pe dru hadu da kod da fila ban pe hadu da kod da fi sngo boring man pe lu shu e kum to ai kam kod lu am le ra biang ni ma te hoi pe ba ka thai fi ne krishan me inga kata kata ka di tang I ba rit du I jing kar pa jonga ma na pisia ma te hani dang sandur adang ring video I ni sai jalal utir bak miki dalam tu berhaj kira nak buat Shillong Public School di itna ate kita jing draw nai pet se bak miki ni DJ Wanshan Wanshan anu release normal tapi tu stay ke bidang song stay ru Jocina on Jocina Ba John Cena. Ba John Cena. Oi. Kumna. Ke kumne hi khlong. Tai kong ma lai kham I ra. Kong ma lai kham I ra. Kong ma lai khamar na mar ba. Ka kham de ka phil jing ka dam ha. Di shil lok ban. Miki dai. Miki. Sai kong ma lai. Ba Miki. Em thamar ngawan shi em yalam than ni galok khat ma. Nam kwa hi em. Ma. Enjoy ma. Ma. Sat bang jua hi ma. Sat bang jua. Kamai sok mau. Kamai sok mau tu ba. Ke mau mentah kali pat sanga bang. Pat jung fi ba miki. Ke sibun mau pila. Tu kadika. Ha yo invitation card I have to show my friends no. Ke invitation card jung ba miki pes ya. Flex ba miki dan sama. Pintu. Dayo mar dah kini ni saya jadi make up artist. Tak pun bahabri pet. Nga de tu duat. Kamaloy hayo lak su jealous laki laka. Mar bi make up ni si Arun di Dayu hi dai Dayu artist apa Instagram Dr. Dakini Dr. Dr. Sia beli beli Dayu Dr. Dakini wah tengi dah apa public school sa sian di John Cena don dai John Cena John Cena oi John John Cena dai I'm ready for Austin ready for Austin Dia akan sini juga akan sedih sepok golf. Dia lah adab nang ni. Dia akan sini juga sedih sepok golf. Dia sedih sepok golf. Dan make up hama yang amdas ni. Dah. Dia bak wan siang duk bun kam nanti. Dah cah. Dan saya akan duduk pada. Video saya penyi ipak video juga. Dia kini saya akan bak. Sit pek bahan video juga. Sit pek bahan video juga. Ha? Besok orang mula. Sok mau faham. Dia kita dah ni. Kita pek yang ni. Ni saya fitip mana ini saya? Jelau duk tertish tay. Tiba-tiba baai rong senyum tay, baai kum senyum, baai kum snap kuai, tiba-tiba baai kum snap kuai. Today DJ Wanshan, DJ Wanshan. Oh, today DJ Wanshan, today DJ Wanshan. Sangat sihat DJ Wanshan. Ma, jak di tang malai. Jak malai ha, today. Toh, ngan pet cuit siapa? Tem sok kamu apa? Toh. Tama. Jaing hap sangap jar pen ta. Action. Pen sok mo. Action. Pen sok mo no. Dia lah penipu your invitation. Oste. Iga tu oste. Nice. Dia minta singgih. Kini kadai kesini ke bawah meet bah yang ni. Okay, minta kadai kesini bak bak kut free man. Bak kut. Ini bahar eh. Bak kut bak ngah. Ya kini behind the scene mah. Okay. Kali saya sini, oh kali lima, kali dia ini tentang yang ring video ini. Bakut, tebat ngah ini, mungkong saya bisa ikut, gimana? Ada bakut saya ngah.
Alright guys, oh siap ha? Lak kendai baji, temok sok mu, betul pak. Mak one shot. Ini kira berdekap semua. Sampai orang tu. Ni suah. Ini kena takut. Malang yo yen ni. Biang apa? Biang. Mangkit. Ni kan lek apa ni? Saya kedok kecil yo ni kat rumah hutan ni. Ini suah orang nak. Terus temu di kosan ni. Tak tahu lagi. Ini satu pusing ni. Kau Nils, you're from Yang Lang Lang, isn't that Nils? MMM. Nils IP. Someone up there. Oh, 50 yards in this cut. Oh, okay. No, wait. Oh, Nils, kami ini kata tu dia kita tu. Siapa Nils itu? Oh, ini sini siapa ni? Gak ada sini. Fuck off. Fuck off. Swag the giver, swag the giver. Invitation. Apa itu posisi mu hang ni pedang? Ni mah. Alamu. As you can see, pak sah semua kita ini lagi kedua pak ini pak kos free man. Sini kan, there's my DJ. Ta, cuk, wa ento tak yang ento. Good. Looks like much time. New record. Say hi to the people. Ni la gay hello. Hello guys, come on, so come on. Join ni di Balil. Inami nang ni mentan nang ni na shlong nang ni na po umpling but you know say what ni li tu lah ni let support join shoot your music video oste eh bisa bro khai video video pek lu bro khai 1 million views mah em dia million habut mah 5 million views 10 million views but kan ning lagi jing roi bingin ni shaker semua sama tahu sini mah sai ni dia ru let's set dia tapi ni video hodu bendukut man ngin sai sia merdi Sijuai. Chal. Panil. Panil dos. Ai, lale freak, lale freak Panil. First impression ba? First impression. Dos. Ai. Ani gletin the dos, the lesson. Ai kono lale. Ya lo sok modur dia bertanya lah apa yang buat juai dia kena set hari ni dia senai ke Oste yang ada di bawah video hari ni dia kemau nak cuba cium Pak Vin tu kita nak ikuti pernah ni ya tuan kek batai lah kesek like ketian shoot video Pustan Vino sini Pak Oste berfad pitam yo Vino kek putih sini wa sudah berjaya sini dah murid ini ini alam kai mengi mentai ini sini sepatong sini kena ketong piang Muskeng yes, jenis jenis yang. Ini bos sok mau nulis apa lagi? Di kene ni, dia mentangi di lapak jalan, bajung di jalan order. Jadi kita bukan sampai jalan hajar batu. Special style. Dia yang bab so mentang. Tiga. Baik.
stream game. Ngarap si stream. Menemit ngabang cibun, support ta. Aman. Tapi kameran mana? Nah, saya cuak ta. Rau. Tutup cuak ta. Teli kenduk ni ba DJ One Shan. Ma. Wan Shan yang ni ya? Dia Wan Shan? Fikir siap pun noh ngang lah. Ngang lah, apa yang fikir bapak. Ngat ya lalu pun ni tu. Nanti dihukam pun noh. Bapak mah, untuk guys. 1 million views guys. In a week, mah. 1 million views in a week. Dia feel like dia kena set up hang ni ke dalam. Dia kena set up hang ni. Dia syatai bila kena makeup artist. Dia ngan seli syongka syap baju ni jelau dua tir bentang. Ini video. Oh, mentara nge shot dengan Duffy Shah. Aman penitang. We have the drop here. The other version of Neil. Masuk mon. Banyak tu yang piu banyak dah. Yang ini dah aku buka. Tamang tu. Yang terakhir. We have the DJ lights. Meet from Neil. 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 Where's Kingdom? Push that to the right lang. Say hi. E? Say hi. Yeah. He's the he. Hi, the. It's he. Tos kedua. Dia ada penduduk ikong Malai mentan. Dia kadang-kadang di bapak bini ni di company dia jangan. Dia mentan dia dalam sobat. Dangerous dengan hal pengkeran dan ruk. Kontrash, kontrash. Dia takut. Oi. Sabiki.
Nilamut punya syarat nomo. Punya syarat kempi jering. Kau pun takut pada ini kontras. Ini kontras. Kontras kau pun. Asa begini kecik sabut kita nong ni. Dan ni. Kontras. Kender. Kau malu. Hang ni. Sa. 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 Mei, mei, ade, mei. Em, em, ade. Saya komen apa pun om kahit ni. Cuan. Ini bareng video yang apa? Kamera. Okay. Video. Yes. Ars patinka. Orange. Pampu. Nah, sugar tu nih. Tiga. Terminus. You have the same bike. Come on. Yeah. This is done. Ani kali ini mau baik. Dia macam ngaji pi. Video. Itu sok modal bang. Ina. Jom ni. Kali jom semua beli. Saya semua. Iya. Iya apa? Kayak kejar mau ya. Nah, sanya. Esok pergi untuk last sama apa? Ini ni ada spotlight. Thank you.